hello. I nak cakap yang I ada best experience dekat Annaba Resources. Apa yang I suka, fotografer dia buatkan I rasa selesa nak ambil gambar. Jadi I nak cakap lah, the service is good, the place is clean too. Jadi thank you Annaba Resources. Definitely I will come again and akan bagi tahu semua orang untuk datang ambil gambar dekat Annaba Resources.